Thanks Jordan, bawa jalan-jalan kucing. Makanan sedap, tempat cantik, jalan pun tak jam. Orang sini baik-baik kan? Ish, memang harmoni lah. Rasa macam nak duduk sini lah. Tapi kereta tak ada pula. Macam mana eh? Hai. Relax ba. Beli jejak kat situ. Ada macam-macam pilihan. Eh, betul ke? Kat mana tu? Ha. Jom. Kasum jelah. Wow. Nanggaluk kereta yang kita minat. Pasya, kita test drive. Mun okey, book jejak terus. Paperwork? Relax, po. Kasum settle. Bo bingung. Steady, Pok. Jom, nukat jeraya kucing. Thank you, Dan. Ah. Senang nak? Apa ditunggu kita? Jom, ngabas kasum. Sarawak, indah manis kasum.